Okay guys, sekarang saya tunjukkan cara tukar visor pula lah ha. Okay, tukar visor ni senang saja. Okay, visor ni buka ke atas semua. Okay, lepas tu di sini ada satu button. Okay, tarik button ni, tarik visor ni keluar saja. Okay, yang sini pun sama. Okay, tarik button ni, tarik visor ni keluar saja. Macam ni. Okay. Okay. Okay, nak pasang. Bila nak pasang ni, kita kena tengok ni, dia ada tapak dia. Kalau yang color visor tu, dia mungkin susah sikit. Tapi kita kena anggaran. Sebab kita tak nampak, bila color visor, kita tak berapa nampak tapak ni dah. Jadi bila masa kita pasang, kita anggaran masuk, anggaran masuk, tarik button ni, kita tekan. Okay, tekan. Dia tak masuk habis lagi ni, dia tak bunyi lagi ni. Okay, belah ni pula sama juga, tarik, kita masuk, okay. Belah ni dah masuk, belah ni tak masuk lagi. Okey, tekan lah, nampak sudah masuk lah. Bila masuk, semua dia kena rapat lah ha? Kena rapat. Bila dah masuk dah, dia kena rapat. Okey, nampak. Bila dah masuk, kena rapat. Bila tutup visor ni, semua dia rapat. Kalau ada yang tak rapat, kena tolak ke atas balik semula. Tarik button ni, tekan visor ni bagi dia masuk. Ya, okey. Thank you.